Canva ada feature baru. You sudah try ke belum? Okay, jom saya tunjuk. Hari ini saya akan tunjukkan Magic Eraser dan Magic Edit yang fresh baru dari Canva. Okay, so sekarang nampak saya letakkan satu gambar. Okay, gambar berlompat. Ada Magic Eraser dan Magic Edit. Masa you klik kat effects. Okay, so masa tu kita try dulu Magic Eraser kat effects tu. Okay, so kita klik kat dia. Okay, effect ni. Lepas tu kita color-color je yang tak nak. Okay, bila dia tekan, dia akan hilang. Kadang-kadang kena buat 2 kali sebab dia tak perfect 100% kan. Dah cantik dah. So, dulu ni kena crop ni tak payah. Tengok dah eraser dah. Okay. Okay, yang kedua tu kita try Magic Edit. Okay, jom kita try Magic Edit ni. Okay, paint juga gambar-gambar. Okay, lukis-lukis dia. Okay, lepas tu tekan Continue. Okay, lepas tu tekan Continue, you boleh type. Okay, taklah aku nak gantikan tempat ni. Okay, cakap English tau. English, okay. Dengan robot yang merah. Example lah. Okay, so dia akan magic akan berlaku. Magic Edit. Tang. Okay, so you boleh pilih lah. Ada yang sangat hodoh, ada yang sangat cantik. Okay, yang last one I rasa okay sikit. Dia betul-betul jadikan budak tu jadi robot. You rasa feature baru ni best tak?